Pernah tak anda bayangkan sebuah tanah yang sangat kaya tapi penduduknya sentiasa berpecah dan bergaduh. Dan dalam masa yang sama, ada satu kuasa besar dari jauh yang perhatikan semua ini dan nampak ia sebagai satu peluang keemasan. Inilah ceritanya. Kisah macam mana kekayaan, konflik dan strategi licik British akhirnya membentuk negeri-negeri Melayu bersekutu. Jom kita mulakan. Anda nampak bangunan ini? ini bangunan Sultan Abdul Samad. Ia bukan sekadar bangunan biasa yang cantik, tahu tak? Ia adalah satu simbol. Simbol sebuah kuasa baru. Dari sinilah British akan mentadbir bukan satu tapi empat negeri sekaligus. Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Satu langkah yang mengubah peta kuasa tanah Melayu buat selamanya. Okey, jadi apa sebenarnya yang British nak sangat dari negeri-negeri Melayu ni? Jawapannya mudah je, duit. Kekayaan yang melimpah ruah. Cuba bayangkan, waktu tu di Eropah, revolusi perindustrian tengah memuncak. Kilang-kilang tumbuh macam cendawan lepas hujan. Dan semua kilang ni perlukan makanan untuk terus berjalan. Makanan tu ialah biji timah. Pada masa yang sama, ekonomi dunia perlukan emas. Dan teka apa, negeri-negeri Melayu ada kedua-duanya. Bukan sikit-sikit ya, tapi dalam jumlah yang sangat besar. Jadi ini bukan lagi soal pengaruh semata-mata. Ini soal keuntungan. Ha, cuba tengok dua lubuk emas ni. Sebelah kiri, peta lombong biji timah di Perak dan Selangor. Inilah yang dipanggil emas kelabu yang gerakkan industri Eropah. Sebelah kanan pula, emas tulen dari Pahang yang memang dah terkenal dari dulu lagi. Bila ada dua sumber paling dikelendaki dunia kat satu tempat, memang tempat tu akan jadi tumpuan. Betul tak? Sebenarnya, aktiviti perlombongan ni bukan benda baru. Dari zaman Kesultanan Melaka lagi, orang dah berdagang biji timah. Tapi, bila masuk je abad ke-19, semuanya meletup. Skalanya jadi begitu besar, macam demam emas. Kekayaan yang tiba-tiba datang ni menarik ribuan orang, terutamanya pelombong dari China. Tapi, bila dah ramai orang kerja benda yang sama, apa jadi? konflik. Dan bila ada konflik, di situlah kuasa luar nampak peluang untuk masuk campur. Okey, bila nampak keadaan yang huru-hara ni, British tak main redah je. Eh, tidak. Mereka ada playbook, satu buku panduan strategi yang dah terbukti berkesan, satu cara untuk tukarkan kekacauan kepada kawalan. Strategi dia macam ni. Jangan mulakan perang tunggu je. Biarkan orang tempatan bergaduh sesama sendiri dulu. Berebut lombong ke, berebut tahta ke. Biarkan. Bila keadaan dah betul-betul tenat, barulah British masuk tawarkan diri jadi orang tengah atau penyelamat. Tapi, pertolongan tu sentiasa datang dengan syarat yang akan menguntungkan mereka. Jom kita tengok macam mana ia berfungsi. Contoh paling klasik, Perak. Situasi kat sana memang perfect storm untuk British. Satu, dua kongsi gelap Cina yang besar, Gihin dan Haisan, tengah berperang habis-habisan berebut lombong biji timah di larut. Dua, dalam istana pun sama. Putra-putra Melayu tengah berebut tahta Sultan. Huru hara kan? Jadi, British pun datang dan kata, kami boleh selesaikan semua masalah ni. Tapi, penyelesaian mereka ada harga yang perlu dibayar. Dan harganya ialah kedaulatan. Kalau di Negeri Sembilan pula, ceritanya berpusat pada sebatang sungai, Sungai Ujong. Sungai ini ibarat highway utama untuk angkut semua biji timah keluar. Jadi siapa yang kawal sungai, dialah yang boleh kutip cukai, macam kutip tol lah. Jadi pembesar-pembesar tempatan pun mula bergaduh, berebut hak untuk kutip tol. Dan sekali lagi, pintu untuk campur tangan British terbuka luas. Jadi apa British buat? Taktik yang sama. Pilih satu pihak untuk disokong. Mereka sokong Datuk Kelana, mereka bagi bantuan askar, bagi senjata, sudah tentulah Datuk Kelana menang. Bila dah menang, mestilah dia terhutang budi, kan? Jadi, kemenangan Datuk Kelana itu pada hakikatnya adalah kemenangan British. Di Selangor, ceritanya lain sikit. British perlukan alasan yang kukuh untuk masuk campur. Tiba-tiba, ada serangan lanun ke atas kapal dagang British. Lepas tu ada pula serangan ke atas rumah api. Nah, inilah alasan yang mereka cari. Mereka terus tuduh sultan tak mampu nak jaga keamanan. Jadi mereka kata British terpaksa masuk untuk lindungi kepentingan peniagaan mereka sendiri. Nampak tak permainan dia? Jadi kita dah nampak coraknya kan? Ada masalah British tawar diri jadi penyelamat dan lepas tu apa? Semua campur tangan ni semuanya akan diakhiri dengan satu benda yang sama, perjanjian. Dokumen inilah yang akan menukar pengaruh tak rasmi British kepada kuasa mutlak yang sah di sisi undang-undang. Melalui perjanjian-perjanjian inilah sistem residen diperkenalkan. Atas kertas bunyinya macam bagus. Residen ni hanyalah seorang penasihat kepada sultan. Dia tak boleh campur tangan dalam hal agama Islam dan adat Melayu. Tapi realitinya nasihat daripada residen tu wajib dipatuhi. Ia dah macam satu arahan. Ini cara yang sangat bijak untuk memerintah dari belakang tabir. Dan proses ni berlaku satu demi satu macam domino. Mula-mula Perak pada tahun 1874 melalui perjanjian Pangkor, lepas tu Selangor pula ikut, kemudian Pahang dan akhirnya Negeri Sembilan. Satu persatu negeri-negeri ini jatuh ke dalam genggaman British melalui sistem residen. Dan inilah dia, wajah-wajah di sebalik sistem ni. Macam Hugh Clifford, wakil British di Pahang. Mereka lah tangan dan mata Empire British di Tanah Melayu. Mereka lah yang pastikan semua nasihat London dipatuhi di Istana-Istana Melayu. Okey, sekarang British dah berjaya kawal keempat-empat negeri. Masing-masing dah ada resident. Nampak macam kerja dah selesai kan? Tapi, Kenapa tak berhenti di situ? Kenapa nak pergi lebih jauh dengan membentuk sebuah persekutuan? Apa lagi yang mereka mahu sebenarnya? Soalannya, kenapa perlu disatukan? Logiknya, kawalan secara individu dah cukup kuat. Tapi, rupa-rupanya sistem yang mereka cipta tu ada kelemahan. Kelemahan yang mereka sendiri tak sangka yang memaksa mereka untuk ambil satu lagi langkah yang lebih drastik. Jadi apa masalahnya? Pertama, kuasa residen ni tak jelas. Kadang-kadang mereka jadi terlalu berkuasa, macam raja kecil. Kedua, pentadbiran di keempat-empat negeri ni tak seragam langsung. Masing-masing ada cara sendiri. Dan yang paling kritikal, ekonomi tak seimbang. Perak dengan Selangor kaya raya hasil biji timah. Pahang pula hampir bankrupt sebab baru lepas perang saudara. Jadi British pun pening. Macam mana nak guna duit negeri kaya untuk selamatkan negeri yang miskin ni? dan inilah penyelesaian mereka, satukan sahaja semuanya. Daripada pening kepala urus empat entiti berbeza, lebih baik jadikan ia satu unit pentadbiran tunggal. Jadi pada tahun 1895, mereka pun satukan Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Ini adalah anjakan besar daripada kawalan tak langsung kepada pentadbiran langsung. Dan pada tahun 1896, lahirlah secara rasminya sebuah entiti politik yang baru, Negeri-negeri Melayu Bersekutu atau dalam bahasa Inggeris Federated Malay States, FMS. Ini bukan lagi sekadar satu pakatan ya, ini adalah sebuah kerajaan berpusat yang baru. Setiap entiti baru perlukan identiti kan? Ha, inilah dia, jata dan bendera Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Nampak tak empat warna tu? putih, merah, hitam dan kuning. Setiap satu mewakili satu negeri. Keempat-empatnya kini disatukan di bawah satu pentadbiran, satu simbol yang sangat jelas menunjukkan siapa yang berkuasa. Jadi, kalau kita nak rumuskan, semuanya adalah tentang kecekapan dan kawalan. Persekutuan ini membolehkan British seragamkan undang-undang, kutipan cukai dan pembangunan. Paling penting, ia memastikan aliran kekayaan dari tanah Melayu ke London berjalan lancar tanpa sebarang masalah. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir. Ya, sistem baru ni mungkin lebih cekap, lebih moden, tapi apa harganya? Harganya ialah kedaulatan para sultan, kuasa mereka semakin terhakis. Kalau dulu residen menasihati sultan di negaranya, kini semua sultan terpaksa tunduk kepada seorang ketua pegawai British iaitu residen jeneral. Jadi, ia adalah satu pertukaran, kecekapan pentadbiran dibayar dengan kedaulatan, satu legasi yang akan terus membentuk sejarah rantau ini untuk masa yang sangat-sangat lama.